Kita sambung lagi muzakarah kita, muhasabah kita berkenaan tentang orang-orang yang dibenci iblis. Tinggal berapa lagi, kemudian pada malam hari ini juga insya-Allah kita masuk di dalam perbahasan mengenai orang-orang yang disukai, orang-orang yang dianggap kawan member oleh iblis. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan nikmat yang telah Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Bermacam-macam nikmat kita kecapi pada saat ini, kita rasakan pada malam hari ini. Semuanya adalah anugerah pemberian daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dari sekecil-kecil nikmat sehinggalah sebesar-besar nikmat. Dari nikmat duniawi hinggalah kepada nikmat ukhrawi. Semuanya adalah pemberian daripada Allah subhanahu wa ta'ala yang semestinya kita syukuri dan jangan sesekali kita kufuri. Tuan-tuan muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan keberadaan kita di dalam rumah Allah subhanahu wa ta'ala ini pada waktu yang sangat diberkati ini, mudah-mudahan keberadaan kita dirahmati, diredai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan yang dikasihi, insya-Allah pada malam hari ini dan kita sambung lagi muzakarah kita, muhasabah kita berkenaan tentang orang-orang yang dibenci iblis. Tinggal berapa lagi, kemudian pada malam hari ini juga insya-Allah kita masuk di dalam perbahasan mengenai orang-orang yang disukai, orang-orang yang dianggap kawan member oleh iblis. Pada kuliah kita yang telah lalu, kita sudah membahaskan sampai ke 12 golongan orang yang dibenci iblis. Ada 3 lagi. Yang ke-13-nya, tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang dibenci iblis itu mukminun yang yanfa'un nas, orang yang beriman yang memberi manfaat kepada manusia, dan orang beriman tersebut diambil manfaatnya oleh manusia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang memberi manfaat kepada manusia yang lain, memberi kebaikan kepada orang lain, maka orang ini merupakan orang yang dicintai Allah dan tidak diragukan sama sekali dia merupakan orang yang dibenci iblis. Ini sudah kita ketahui bersama. Orang yang dibenci iblis sudah barang pasti dicintai Allah subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang memberi manfaat kepada manusia, mukmin yanfa'un nas, orang yang beriman yang memberi manfaat kepada manusia dan manusia yang lain mengambil manfaat daripadanya, orang ini kompom-kompom dibenci iblis. Dan orang ini merupakan sebaik-baik manusia. Sehingga Nabi SAW bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia ialah golongan yang paling banyak manfaatnya kepada manusia yang lain. Orang yang paling banyak memberi manfaat sehingga orang lain mengambil manfaat daripadanya, ini sebaik-baik manusia. Orang ini dipuji oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
orang yang mengajarkan Al-Quran, orang yang mengajarkan ilmu agama, orang yang menunjuki orang lain kepada kebaikan. Ini orang yang memberi manfaat kepada manusia yang lain. Sehingga dalam hadis yang lain Nabi SAW menyebut, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ialah mereka-mereka yang mempelajari Al-Quran dan mereka-mereka yang mengajarkan Al-Quran. Dalam hadis yang lain Nabi sebut khairun nas, sebaik-baik manusia. Dan dalam hadis yang lain Nabi sebut khairukum. Nak bagi tahunya, orang yang mengajarkan Al-Quran, sebab belajar Al-Quran, mengajar Al-Quran, dia ada manfaat. Dia memberi manfaat kepada orang lain. Maka tidak dinafikan, dia juga di kalangan orang yang mendapat pujian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga digelar sebaik-baik manusia. Belajar Al-Quran, kemudian mengajarkan Al-Quran, mengajarkan isi kandungan yang ada di dalam Al-Quran, mengajarkan hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Orang ini, orang yang ada manfaat, orang yang ada kebaikan, orang yang bertambahnya kebaikan. Sudah barang pasti apabila bertambahnya kebaikan, maka bertambahnya bencinya iblis kepada dirinya. Bertambah benci iblis kepada dirinya. Batu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar agama, kita sampaikan apa yang kita tahu kepada orang lain, mudah-mudahan beroleh manfaat. Dan sebab itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rzuqna ilman nafi'ah. Ya Allah, rezekikan kami ilmu yang bermanfaat. Kita nak ilmu yang kita perolehi, ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ialah ilmu yang bermanfaat, yang membuatkan kita jadi baik dan orang lain juga turut menjadi baik. Orang yang banyak manfaatnya ialah orang yang banyak ilmu pengetahuannya. Dan orang yang dikurniakan ilmu pengetahuan, apabila dia mengamalkan ilmu tersebut, dia mengajarkan ilmu tersebut, barulah beroleh manfaat. Sebab ada golongan orang-orang alim yang dicela, orang-orang yang mempunyai ilmu tetapi dicela, ialah orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya, orang-orang yang menyembunyikan ilmunya. Ini orang alim yang dicela. Sebab itu dalam kitab Ihya Ulumuddin karya Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imam Ghazali membahagikan ulama itu adanya ulama akhirat, adanya ulama su'. Ulama akhirat itu yang sewajarnya kita ikuti. Itulah yang sepatutnya kita ikut. Adapun ulama su' ialah mereka-mereka yang ada ilmu tetapi menyembunyikan kebenaran, menjual ilmu kerana dunia yang sedikit. Ini yang kita takut. Lagi-lagi kita yang berada di akhir zaman ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudiannya, di antara orang yang dibenci iblis yang ke-14, والرابع عشر حامل القرآن يديم قراءته. Orang yang menanggung Al-Quran dan orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Orang yang senantiasa membaca Al-Quran, orang ini sangat sukar digoda iblis. Bahkan tidak ada celah untuk iblis menggodanya. Kerana dia membaca Al-Quran, sesuatu yang sangat dibenci iblis.
Dan disebutkan dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah, orang yang belajar Al-Quran ini, mereka ini digelar Ahlullah, orang yang ada kemuliaan pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dalam mafhum sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lainnya, orang yang memuliakan Ahlullah ialah orang yang belajar Al-Quran, mengajarkan Al-Quran. Mereka ini Ahlullah, orang yang memuliakan mereka yang belajar Al-Quran, maka dia akan dimasukkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang mencela orang yang belajar Al-Quran, orang yang mencela akan orang yang belajar Al-Quran, mereka ini akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang selalu membaca Al-Quran, maknanya hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala sangat dekat. Bahkan Al-Quran akan menjadi syafaat baginya di hari kiamat. Selalu kita minta kepada Allah, di saat kita membaca Al-Quran, sesudah kita mengkhatamkan Al-Quran, doa kita baca Al-Quran, lepas kita baca Al-Quran, kita doa, Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran. Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Ini yang kita minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, rahmatilah kami dengan Al-Quran. Macam mana kita nak mendapat rahmat daripada Allah lewat Al-Quran, melalui Al-Quran, sekiranya kita malas membaca Al-Quran? Al-Quran kalamullah. Kita mendengarkan bacaan Al-Quran sudah diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta an-nazr ila al-mushaf, melihat kepada mushaf pun sudah diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apatah lagi orang yang membaca Al-Quran, sudah barang pasti ada ganjaran yang sangat besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan disebut, kalau tak salah saya, dalam Al-Adhkar, himpunan karangan Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, di antara majlis yang mana kalau kita berdoa pada majlis itu, dikabulkan permintaan kita, ditunaikan permintaan kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di antaranya majlis khatmil Quran, majlis khatam Al-Quran. Sebab tu kalau ada program majlis khatam Quran, kena pergi tuan-tuan. Sebab waktu itu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala mencurah-curah turun, dan doa akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Betul, kita minta rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar Allah Ta'ala jadikan Al-Quran ini sebagai panduan hidup kita. Al-imam, al-muttaba, orang yang diikuti. Ini sesuatu yang diikuti. Kita mengikut panduan kita berdasarkan Al-Quran. Cahaya yang menyinari hati kita, yang masuk di dalam jiwa luhur kita, sehingga dizahirkan cahaya itu oleh Allah Jalla Jalaluhu. Sebab tu orang yang selalu membaca Al-Quran, azharallahu anwarahu, Allah Ta'ala menzahirkan cahaya-cahayanya. Sebab tu kalau kita tengok orang yang selalu baca Al-Quran, sejuk mata hati kita. Itu bukan dibuat-buat, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana memang ada nur. Al-Quran nur, cahaya.
yang menyebabkan hati kita menjadi tenang. Al-Quran adalah az-zikr. Al-Quran itu adalah zikir. Mendengarkan saja Al-Quran sudah diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Al-Quran syifa. Al-Quran itu adalah penyembuh, syifa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah orang-orang yang direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membaca kalamnya, untuk membaca Al-Quran. Orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah orang-orang yang direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membaca kalamnya, untuk membaca Al-Quran. Ya. Sebab tu hari ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa kadang-kadang kita cek hati kita, kita tak diberi ketenangan jiwa. Sedangkan ubat itu ada di sisi kita. Sedangkan ubat itu ada di dalam rumah kita, yakni Al-Quran. Dan orang yang selalu membaca Al-Quran, boleh jadi tidak ada celah untuk syaitan menghasutnya, menggodanya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan yang ke-15, wal khamis ashar qaimun bil lail wan nasu nayamun. Yang ke-15 ialah mereka-mereka yang mendirikan malam dalam keadaan manusia masih lagi tidur. Wan nas niyam. Wan nasu niyamun. Orang yang bangun malam bukan pergi kencing tuan-tuan. Bukan kencing semata-mata, bukan pergi tandas semata-mata. Bangun malam buat sembahyang sunat tahajud. Bangun malam dia ada dua. Sama ada dia qiyamul lail, dia berjaga malam, tak tidur. Ataupun dia tidur, kemudian dia jaga. Orang yang tidur, kemudian dia jaga di sepertiga malam, ataupun ialah di waktu malam lah, ba'dal isya', maka boleh dia menunaikan solat sunat tahajud. Adapun orang yang tak tidur malam, maka sebahagian besar ulama berpendapat tak boleh dia buat tahajud. Tapi solat sunat yang lain dia boleh buat. Tapi solat sunat tahajud tak dapat tidak kena tidur sat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kata guru kami Al-Maghfurlah, mudah Allah taala berahmati guru kami, disebut kenapa kita tak boleh bangun malam? Tuan-tuan, kenapa kita tak direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bangun malam, untuk sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat taubat? Kerana dosa kita banyak. Dosa kita banyak. Itu di antara sebab utama yang menyebabkan badan kita lesu. Kita rasa tak semangat untuk bangun malam. Kerana apa? Dosa kita. Macam tu juga dengan sembahyang berjemaah tuan-tuan. Kenapa kita kadang-kadang rasa malas nak sembahyang berjemaah? Disebut di dalam kitab I'anatul Talibin bab salatul jamaah. Di antara sebab seseorang itu tak dapat menunaikan solat fardu secara berjemaah kerana dosanya. Kerana dosanya. Ini disebutkan di dalam kitab I'anatul Talibin. Apatah lagi bangun malam tuan-tuan. Dan di antara cara untuk kita bangun malam, qailulah di siang hari. Maksudnya tidur sedikit sebelum zuhur. Sebagai pembantu untuk kita bangun malam. Maka diceritakan Sayyidina Muhab bin Munabbih radhiyallahu anhu wa ardah.
ialah orang yang sangat kuat berjaga malam. Kan? Orang yang sangat kuat bangun malam, mendirikan semayang-semayang sunat. Hatta Al-Imam Ali Zainal Abidin yang digelar dengan gelaran As-Sajjad, orang yang banyak sujud. Nah, jadi bagus tuan-tuan nama Sajjad ni. Apa makna Sajjad? Orang yang banyak sujud. Al-Imam Ali Zainal Abidin, cicitnya baginda Rasulullah SAW, digelar dengan gelaran As-Sajjad, orang yang banyak sujud. Tiap-tiap malam dia akan sujud sebanyak 1000 kali. Dia mengerjakan semayang sunat sebanyak 500 rakaat. Hal ini tidak mustahil tuan-tuan. Kerana masa itu milik Allah. Ini yang dipanggil orang yang diberkati masanya. Orang yang diberkatkan masanya. Sehingga mampu mendirikan semayang sunat yang banyak pada malam hari. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat kita diberi rezeki, di saat kita dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bangun malam, doakanlah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lainnya. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim menyebutkan, sababun min asbabi nuzulil bala qillatul bukai fi jawfil lail. Kata Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz bin Syekh bin Salim, sababun min asbabi nuzulil bala, di antara sebab turunnya bala Allah Subhanahu wa ta'ala, ila qillatul bukai fi jawfil lail, kerana sedikitnya orang yang menangis pada rongga malam, pada waktu malam, pada akhir malam. Fi jawf, asal jawf ni rongga, yakni pada akhir malam. Sedikitnya orang yang ingin bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada akhir malam. Sedikitnya orang yang mengadu, orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di sepertiga malam. Maka kerana sedikitnya orang-orang yang mengadu kepada Allah, yang bermunajat kepada Allah, yang bangun malam, itu boleh jadi di antara sebab turunnya bala Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata siapa? Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Dan ini yang berlaku tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, saya bermohon secara peribadi tuan-tuan, kalau ada di kalangan tuan-tuan yang bangun malam, yang tak pernah tinggal tahajud, doakan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doakan semoga negara kita selamat sejahtera, dijauhkan daripada bala bencana. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dikarenakan dosa kita yang banyak, maka sangat banyak celah untuk syaitan menggoda kita, sehingga kita jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, ini 15 golongan yang sangat dibenci iblis. Kemudian disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, faqala sallallahu alaihi wasallam li iblis, kam rufaqa'uka min ummati. Nabi bertanya kepada iblis, berapa ramai di kalangan umatku yang menjadi teman-temanmu? Kan? Berapa ramai di kalangan umatku? Soal Nabi sallallahu alaihi wasallam, berapa ramai di kalangan umatku, berapa golongan di kalangan umatku yang menjadi teman-temanmu, yang menjadi kawan-kawanmu? Maka iblis menjawab, qala 10. Orang-orang yang menjadi teman iblis ada 10. Yang pertamanya, al-awwalu hakimun jair, pemimpin yang zalim, hakim yang zalim.
Hakim yakni pemimpin yang zalim. Orang ini sangat disukai iblis. Ataupun boleh dirujuk kata-kata hakim ialah hakim yang mengadili satu-satu kes yang jahat, yang zalim. Kerana apabila adanya hakim yang zalim, hakim yang tidak adil, maka akan bertambahnya banyak kezaliman. Dan boleh disyarahkan hakim jair ini ialah pemimpin yang zalim. Maka ini sangat disukai oleh iblis. Seperti mana pemimpin yang adil sangat dibenci oleh iblis, maka pemimpin yang zalim merupakan golongan yang sangat disukai iblis. Yang kedua, tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, wathani ghaniyun mutakabbirun, orang kaya yang takabur. Golongan yang kedua yang dicintai iblis, yang dianggap member, kawan oleh iblis, ialah ghaniyun mutakabbirun, orang kaya yang takabur. Tuan-tuan, seperti mana yang telah kita bagi tahu, tak salah menjadi kaya, tapi biarlah tawaduk, biarlah orang kaya yang rendah diri. Kerana orang kaya yang sombong sama sekali tidak disukai Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat bagaimana kisah yang berlaku kepada Fir'aun, kepada Qarun. Dengan kekayaan sementara yang dimilikinya dan kesombongannya, akhirnya dia mati dalam keadaan dia dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qarun buat emas. Dan kunci gedung kedainya saja dibawa oleh ratusan ekor unta. Kunci. Yang katakan kaya gila lah kita kata. Tetapi dengan kesombongannya, dia dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-mutakabbir, sombong dengan Allah, sombong dengan makhluk. Orang ini kan memang tak lama, sekejap je dia akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang sombong itu orang yang tidak disukai Allah, dan dia juga tidak disukai manusia. Allah Ta'ala memang dah tak suka. Manusia pun tak suka dengan orang sombong. Apa? Dan kita kena ambil intipati daripada sejarah yang berlaku, tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa kita untuk sombong dengan Allah Subhanahu wa taala? Tuan-tuan, kalau ada bisikan yang menginginkan kita sombong, kena cek balik diri kita, tuan-tuan, kena muhasabah. Kita ni manusia daripada segumpal air mani yang tidak ada harganya. Asal kejadian kita daripada tanah. Kita tidak punya apa-apa, tuan-tuan. Sebab itu, di antara hikmah kita bersujud di dalam salat ialah kita nak mengikis kesombongan, keakuan dalam hati kita. Di antara sifat yang membawa kepada kesombongan ialah sifatun ananiyah, sifat ananiyah, keakuan, aku, memandang diri. Sebab itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penyakit sombong ni, orang jahil boleh kena, orang alim pun boleh kena. Sebab tu kata guru kami juga, orang yang pandai ni
Sifat sombong tu sangat mudah untuk melekat pada diri dia. Kan? Kan? Orang yang pandai ni, orang yang banyak ilmu, kan? Sifat sombong itu sangat mudah untuk melekat pada diri dia. Sebab itu kita belajar ilmu tasawuf. Sebab kita bukan hanya sekadar nak menyucikan zahir, batin juga perlu kita sucikan. Sebab itu kata Al-Imam Al-Syekh Abdul Qadir Al-Mandili menerusi kitabnya Penawar Bagi Hati, disebutkan di antara penyakit hati ialah apa dia? Al-kibir, takabbur, sombong. Kita merasa kita baik, orang lain tak boleh tegur kita, tak mahu menerima kebenaran. Ini sombong. Sebab tu orang alim, kan, dia kena rendahkan hatinya. Orang kaya kena rendahkan hatinya. Orang kaya, orang alim, orang yang diberi kelebihan, maka sifat sombong itu mudah melengket pada dirinya, mudah melekat pada dirinya. Orang yang diberi kelebihan. Itu hati-hati tuan-tuan. Orang yang makin ada ilmu, orang yang makin kaya, sepatutnya dia menghiasi dirinya dengan ketawaduan. Sebab yang memberikan kelebihan, yang memberikan ilmu, yang memberikan harta tidak lain dan tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah Taala cabut nikmat yang kita kecapi pada saat ini, langsung kita tidak ada apa-apanya tuan-tuan. Tuan-tuan, tak mustahil orang-orang yang dimuliakan pada zahirnya boleh dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sekelip mata. Tak mustahil tuan-tuan. Sebab tu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ja'alna minal mutawaddi'in. Ya Allah, jadikan kami di kalangan orang yang tawadhu, orang yang merendah diri. Sehingga Nabi SAW bersabda, Man tawadha'a lillah rafa'ahu ay rafa'a qadrahu. Orang yang tawadha, orang yang merendah diri, Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan darjatnya. Sebaliknya orang yang takabbur, wada'ahu, Allah taala akan merendah-rendahkan darjatnya. Bahkan dia tidak ada darjatnya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sombong, ke mana kita nak bawa sombong kita tu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan kita adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana kita, nak ke mana kita akan pergi? Yang satu masa nanti roh pasti akan berpisah daripada jasad kita. Di situlah kita tidak ada apa-apanya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sombong dengan kesihatan yang diberikan kepada kita, satu masa kita sakit, apa yang kita nak buat? Kalau hari ni kita boleh makan macam-macam, boleh minum ais tabak, boleh makan macam-macam, boleh makan orang panggil paling mahal, kan? Apa dah, steak apa, kan? Ada duit banyak, macam-macam kita boleh makan. Sampai satu masa lagi, benda tu tak boleh kita nak buat. Tak boleh kita buat lagi. Allah Ta'ala cabut sedikit demi sedikit. Sebab tu Nabi sebut, kena ingat perkara yang dapat menghapuskan kelazatan. Ingat mati. Bila kita ingat mati, maka itu akan mengikis sedikit demi sedikit kesombongan kita. Tuan-tuan, tak dinafikan kita punya sisi kesombongan yang masing-masing. Kita ada sisi kesombongan kita. Kalau orang tu demam hebat ni, boleh jadi ada sedikit sisi kesombongan yang ada pada dirinya. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini semua adalah jebakan daripada iblis. Keinginan hawa nafsu kita buang dengan taubat, kita buang dengan istighfar. Kena muhasabah balik diri kita tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ingat kepada kematian.
Sebab kita sangat tidak layak untuk sombong. Kita tak layak untuk sombong. Kan? Sebab tu orang yang banyak solat ialah orang yang berjaya mengikis kesombongannya. Kerana orang yang banyak solat, dia banyak sujud. Tuan-tuan, di saat kita sujud, di mana kita letakkan dahi kita? Di bawah. Tempat di mana kaki kita berpijak. Tuan-tuan, di saat kita sujud, di mana kita letakkan dahi kita, melainkan di mana tempat kaki kita berpijak. Itu dia. Maka di saat kita banyak solat, kita banyak sujud, kita ingat kita adalah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak punya apa-apa. Kan? Hamba, tuan-tuan. Kan? Kerjanya taat. Dan status yang digelar, yang disandang oleh Nabi kita Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, status gelaran yang agung ialah Abdullah. Sehingga diidafahkan abd dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Diidafahkan, disandarkan hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini bersesuaian dengan permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam surah Al-Isra, Allah Ta'ala sebut subhanalladzi asra bi'abdihi. Diidafahkan hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hu tu kembali kepada Allah. Hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini gelaran yang dianggap besar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Batu tuan-tuan, ghayatut tazallul, sehabis-habis penghinaan, itu merupakan sehabis-habis sifatnya hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. InsyaAllah setakat ini saja ya tuan-tuan. Maksud isyak. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.